Salam sejahtera Malaysia, selamat malam sekali lagi. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Najib Razak dalam masalah besar kali ini. Memang betul-betul besar dan mungkin ada masalah yang dia tidak akan dapat atasi lah. dan sekarang ini sangat-sangat bergantung seperti peribahasa kata bagaikan telur di ujung tanduk. Hari ini lima hari bulan tuan-tuan dan puan-puan. Kalau saya tidak silap, lima belas atau sepuluh hari bulan ini perbicaraan terakhir Najib Razak. Masalah sekarang ialah Najib Razak dan pasukannya dibelenggu dengan masa, kesuntukan masa. Itulah yang ditulis di dalam satu artikel sabudin.com.net. Dibelenggu kesuntukan masa. Mampukah pasukan Zaid Ibrahim tampil cemerlang membela Najib. Tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian. Apa yang dicari semua orang dalam kes-kes yang dibicarakan di kemahkamah ialah keadilan. Mahkamah itu sendiri diwujudkan untuk memberi keadilan. Dan orang yang pergi mahkamah tidak lain yang dicarinya melainkan keadilan. Untuk mencari keadilan itu pula prosesnya mestilah juga adil. Supaya keadilan yang berjadi tegakkan adalah keadilan yang sejati. Meski sesuatu keputusan mahkamah terlihat adil, ia tetap akan menjadi persoalan jika proses menuntut keadilan itu terdapat elemen-elemen yang tidak adil. Seseorang yang dihukum bersalah dan dihantar ke penjara, bukan saja keputusan yang dibuat itu, mesti mencerminkan keadilan, tidak terkecuali ialah prosesnya juga mesti adil. Keputusan yang adil tetapi diputuskan melalui proses yang tidak adil hampir tiada beza dengan keputusan yang tidak adil yang dibuat dalam proses yang adil. Inilah yang menimbulkan pertikaian malah kebingungan dalam keputusan Mahkamah Persekutuan Jumaat lalu yang telah menolak permohonan pasukan Peguam Bela Najib Razak yang baru untuk memohon lebih masa bagi membuat persiapan terakhir terhadap kes rayuan itu. Selain keadaan itu mencetuskan pertikaian dan kebingungan beberapa pihak, ia sekaligus menimbulkan persoalan sama ada mahkamah bertindak terlalu tegas dalam menolak permohonan tersebut. Pada 26 Julai lalu, firma Guaman Zaid Ibrahim Sufyan TH Liu Partners memaklumkan kepada Mahkamah Persekutuan bahawa mereka dilantik Najib untuk mengendalikan rayuan kes SRC International bagi menggantikan Syafi Sementara firma guaman yang diketuai oleh Zaid Ibrahim diberi lantikan, tetapi peguam veteran Hisham Tepok Te dinamakan sebagai peguam bela utama yang mengetuai penghujahan di mahkamah untuk menggantikan Syafi Abdullah. Najib terpaksa melantik pasukan peguam bela baru untuk mengendalikan kes rayuan berikutan keputusan mahkamah tinggi. Berikutan keputusan Mahkamah Tinggi yang telah menolak permohonan untuk melantik peguam di Raja UK Queen Council Jonathan Ledleo. Seorang pakar perundangan jenayah kola putih untuk menjadi peguam bela utamanya dalam rayuan muktamad kes itu di Mahkamah Persekutuan. Sejurus selepas dilantik, firma guaman yang diketuai oleh Zain itu segera menulis kepada mahkamah memohon penangguhan tarik rayuan sebelum itu telah yang telah ditetapkan pada 15 Ogos sehingga 30 Ogos. Ah 15 Ogos. Sekarang kita dah tahu 15 Ogos. Antara alasan yang diberikan dalam permohonan itu ialah firma berkenaan mengatakan bahawa mereka memerlukan masa untuk membuat persiapan komprehensif dalam membentangkan rayuan terakhir mereka termasuk berpuluh ribu helai dokumen. Berikutan permohonan penangguhan itu ditolak Firma Guaman Zaid hanya mempunyai masa sekitar tiga minggu untuk membuat persiapan sebelum tarik perbicaraan rayuan bermula pada 15 Ogos ini. Soalan dia, mampukah Zaid dan pasukan peguamnya membuat persiapan yang komprehensif dan membentangkan hujah konkret bagi mencari keadilan dalam tempo yang relatif secara sangat terbatas itu? Mahkamah Persekutuan nampaknya menguruskan penjadualan kes rayuan Najib ini dengan amat ketat, kata seorang peguam kanan sebagaimana yang dipetik daripada portal FMT. Keadaan ini memberikan gambaran salah seolah-olah mahkamah mau menyelesaikan kes rayuan ini secara tergesa-gesa. Ini sesuatu yang merunsingkan, kata peguam itu yang tidak mau namanya disiarkan. Tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian. Dalam kes Najib Razak, meskipun mungkin ramai yang mahu melihat beliau segera diantar ke penjara, tetapi sebagaimana dalam semua kes mahkamah yang lain, bukan saja keputusan yang dibuat itu mesti adil, proses dalam mencari keadilan itu juga hendaklah adil. Adakah Zaid dan pasukan peguamnya sekarang ini sehingga 15 Ogos, apabila kes rayuan itu bermula, sedang bekerja 26 jam sehari? Ditulis oleh di Husin 4 Ogos 2022 So apa pendapat kamu tuan-tuan dan perempuan Pada pendapat saya memang cabaran yang luar biasa kepada Zaid Ibrahim Enko ini Ah, Memang betul-betul ah, cabaran hebat Sedangkan Sedangkan ah, Syafi Abdullah Memerlukan masa yang bertahun-tahun untuk mengendalikan kes ini Bertahun-tahun kalau saya tak silap 4 tahun. Berjalan bersama dalam kes ini kalah. Sekarang mereka hanya ada 3 minggu saja lebih kurang. Ah, 3 minggu saja lebih kurang. Tapi pada pendapat saya, ah, saya setuju juga dengan keputusan mahkamah. Saya setuju dengan keputusan mahkamah kerana apa? Kerana sudah lama sudah lama kes ini berlarutan. Panjang sangat. Negara lain sudah buat keputusan. Negara lain sudah ada keputusan. Jadi mungkin sebab itulah hakim-hakim tidak menerima permohonan untuk uh, ditangguh lagi. Oke, okay? kesian memang lah tapi apa boleh buat itulah yang terjadi. So apa pendapat kamu? Najib menang atau kalah terus? Kita nantikan bersama-sama tak lama lagi. 15 hari bulan akan start sampai 30 hari bulan. Sampai 30 hari bulan. Adakah Najib Razak pada 31 hari bulan? Ah, adakah Najib Razak pada 31 hari bulan Ogos? Ay, kesian juga lah. Kalau keputusan dibacakan pada 30 hari bulan, ngam-ngam hari merdeka Malaysia, Najib Razak akan menjadi banduan kehormat di penjara. Dan yang tadi suara rakyat bergema di channel ini. Tentang ada perempuan yang rumati sekalian saya ingin tekankan bahawa apa yang saya bacakan sebentar tadi tidak menggambarkan pendapat dan pendirian daripada saya. Ada yang saya uh, saya setuju dengan tulisan dia Ada yang tak setuju Untuk tulisan kali ini Saya tak berapa nak setuju Kerana bagi saya Mahkamah membuat keputusan yang tepat Saya tetap sokong kepada mahkamah Apapun terjadi Bagi saya benda terakhir yang boleh percayai adalah perundangan. Perundangan dan mahkamah. Kita jumpa lagi.